Okey geng, hari ni kita berada di Auto Selection Glenmarie Sime Motors untuk pelancaran showroom baru ini yang korang nampak sekarang kan. Ini adalah showroom baru yang melengkapi semua servis 360 degree. Sales dia ada, after sales dia ada, servicing dia ada, semua pun dia orang ada dan dia ada banyak brands juga. Korang boleh nampak sini ada BYD, ada Mini, ada Mercedes, ada BMW, ada Hyundai. Semua brands EV yang korang nak memang ada. Tetapi itu sajalah, korang kena tahu. Ini adalah used EV showroom yang pertama di Malaysia. Ya, EV second hand lah. Tapi semua pun electric vehicle sahaja. So kalau korang nak petrol ke hybrid ke, kena cari tempat lain lah. Tapi kalau korang betul-betul nak EV juga, EV yang terpakai lah, dan korang betul-betul nak yang high quality, cuba datang sini ke Sime Motors Auto Selection untuk services sebagai EV Next, iaitu sales service dia, dan Auto Selection 360 Vehicle Inspection, semua dia orang ada. After sales care pun dia orang ada. So kalau korang nak satu full proses lah, kalau korang tak nak lah yang kau beli lepas tu habis cerita, kalau korang nak full service, datang sinilah ke Sime Motors Auto Selection Glenmarie. Oh ya, dia orang juga ada 3-4 location lain dekat JB, dekat KL. So korang carilah location mana yang paling dekat untuk anda dan cuba tengok EV terpakai terbaru anda hari ini.